Salam sejahtera dan selamat bertemu kembali dalam video pembelajaran bersama Cikgu Liu. Hari ini kita akan belajar hukum linear dan hubungan tak linear. 6.2 uh, hukum linear dan hubungan tak linear. So dalam kes ini kita akan mengaplikasikan hukum linear kepada hubungan tak linear. Maksudnya apa? Maksudnya kita akan cuba menukarkan uh, suatu fungsi yang tak linear okay, menjadi fungsi linear dengan menggunakan konsep Y sama dengan MX tambah C. Jadi apa yang kita buat di sini? Dengan menggunakan hukum linear, kebanyakan hubungan tak linear ditukar kepada hubungan linear supaya satu garis lurus dapat dilukis. Daripada graf garis lurus, maklumat dapat diperoleh dengan lebih mudah berbanding dengan graf lengkung. Kita dah pernah discuss dah ni. Okay. Jadi bagi suatu persamaan yang tak linear ni, bagaimana kita boleh linearkannya menjadi dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C dengan menggunakan dua kaedah. Okay. Jadi you lihat pada equation asalnya, dia adalah equation yang tak linear. Kenapa linear? Sebab tau. Oh, sebab dia ada X dua kali. Sini ada X, sini pun ada X. Mana boleh? Kalau Y sama dengan MX tambah C, ada satu je sebutan yang ada X. Dia tak boleh ada dua sebutan yang ada X di situ. Nampak? Yang ni ada X, yang ni pun ada X. Tak boleh. Jadi ada 6.1 kita dah discuss. Kita boleh linearkan sesuatu yang tak linear dengan menggunakan dua operasi. Sama ada darab atau bahagi. So kalau terkurang sesuatu, kita darablah supaya ada benda tu. Kalau terlebih sesuatu kita bahagilah supaya hilang di situ. Okey, jadi kita ada dua perkara yang kita boleh buat di sini. Ada dua kaedah. Kaedah pertama ni aa, sama ada kita buang X yang bawah ni ataupun kita buang X yang atas ni. Jadi kaedah pertama, kita buat yang mana satu dulu. Okeylah, kita buanglah X kat bawah ni dulu. Okey, maksudnya saya nak dia ni je ada X. Ha, yang ni tak boleh ada X. Mana boleh dua-dua ada X kan? Tak jadilah bentuk Y sama dengan MX tambah jadi macam mana saya nak hilangkan X bawah ni? Boleh bantu tak? Ha, kita darablah lah X. Bila darab X, potong habislah. Ha, tapi syaratnya kalau situ darab X, sini pun kena darab X, sini pun kena darab X. Jadi semua sekali kena darab X. Jadi yang ni darab X jadi apa eh? Jadi apa di sini? X, Y. So sini darab X jadi apa? Yang ni darab X jadi apa? A, X darab X. Yang ni ialah B per X darab X. Kemudian kita permudahkanlah. Yang ini akan jadi AX kuasa 2. Kemudian ini akan tinggal B. Ha, nampaklah bentuk Y sama dengan MX tambah B, MX tambah C kan? Ha, jadi tulis balik ni. Okay, tulis XY lah lebih cantik. Jadi dalam kes ini kita dah nampak. Kita nampak apa? Ha, inilah Y kita. Kan? Ha, letak bracket lebih baiklah. Saya lebih suka letak bracket. Inilah M-nya. Okey, inilah X-nya. Dan inilah C-nya. Okey, selesai untuk yang pertama. Ah ha, Okey, yang kedua pula. Ah tak nak X kat sini lah. macam mana tak nak X kat sini? Bahagilah kan? Bahagi X kan? Ah semua bahagi X. Maksudnya, ah si kiri ni bahagi X. Yang ni pun bahagi X. Yang ni pun ah bahagi X so letak x bahagi x bahagi x okey semua kita bahagi x cuma jangan terkeliru aa, yang ini kita dah tulis ke belakang sebab nanti x-nya akan hapus so dia jadi aa, kedudukan di belakang sebab dia dah jadi c lah okey dia dah jadi c so bahagian ni pula kena berhati-hati ini sebenarnya b per x square ni sebenarnya ialah b ke atas darab X kat bawah. Ha, macam tu. Okey, tu maksud dia. Jadi kita ada Y per X sama dengan, ha, nampak tu B 1 per X square. Kemudian tambah A. Jadi Y-nya ialah, yang inilah Y-nya. Okey, ini M-nya. B ialah M-nya. Okey, B ialah M-nya. Kemudian 1 per ialah X square ialah X-nya. Dan A adalah persamaan Y sama dengan PQ kuasa X okay, kepada bentuk linear okay, jadi daripada soalan ini kita tengok asalnya dia tak ada plus minus di sini okay, kemudian dia kena jadi ada plus minus okay, daripada tak ada jadi ada dia tak ada cara lain uh, dia mesti pakai log Okay, hanya dengan menggunakan hukum log, kita boleh pecahkan yang ini kepada dua sebutan. Okay. Jadi, langkah yang pertama adalah ambil log pada kedua-dua persamaan, maksudnya kiri pun kita log, kemudian kanan pun kita log. Okey, maka kita dapat log P darab Q kuasa X. So, di sini darab ya. Okey, so kalau darab kita pecahkan mengikut hukum log kita akan dapat tambah di situ. Itu ha, yang kita dapat dua sebutan. So kita mesti apa hukum log. So log y adalah log p uh, tambah x log q. Okey, gunakan hukum yang ketiga ni. X ni boleh ditulis di hadapan uh, menjadi perkali di situ. Jadi kita dah ada dalam bentuk y sama dengan mx tambah c. Ha, kalau MX ni maksudnya yang ini kena tulis di sebelah kiri lah, lebih proper eh. Ha, dan gunakan bracket lah. Jadi kita ada log Y sama dengan, ha, so ni M dia. Okay, ni M dia. Ha, so X tu kita asingkan, sentiasa gunakan bracket. Lepas tu, log C adalah C. Jadi bila kita bandingkan di sini, Y kita adalah yang ini, iaitu log Y. M kita ialah log Q. X kita ialah... X dan c adalah log P. Okay, ke tujuh. Langkah pertama, tukarkan equation ini kepada bentuk linear. Okay, jadi kita tengok, eh, dia suruh lukis graf y per x melawan x. Aa, jadi itu ialah guidance kita. Maksudnya apa yang kita perlu buat? Kita perlu tukarkan yang tiga y ni aa, menjadi y per x. Okey, kita kena tukarkan Y ni menjadi Y per X. Macam mana nak tukar tu? Ha, jadi kalau kita tengok uh, dari 3Y, okey, nak pergi kepada Y per X. Apa beza yang anda nampak di situ? Ha, bezanya yang pertama, yang 3 ni kita tak nak. Tak nak kan? Tak nak. Tak nak kena bahagi 3 lah. Ha, tak nak. Tak nak kena bahagi 3. Lepas tu kita... Tengok lagi. Ha, kita nak ada X kat bawah. Kita nak ada X dekat bawah ni. Ha, jadi kena darab lah. Ha, darab 1 per X. okey kalau kita nak sesuatu, kita darab. Kalau kita tak nak, kita bahagi. Jadi bila kita combinekan kedua-dua ni, ha, dia akan jadi apa? Dia akan jadi bahagi 3X. okey dia akan jadi bahagi 3X. Jadi apa yang kita buat di sini? Ha, kita kena bahagi 3x di sini. Ha, bahagi 3x. Sebutan pertama bahagi 3x, yang kedua pun bahagi 3x, yang ketiga pun bahagi 3x. So kalau you tak boleh buat serentak, you buat sikit-sikit. Ah, ha, buang 3 dulu, lepas tu baru bahagi x. so, okay, kita buat sikit-sikit. So sini saya potong-potong, Ah, ha, saya dah dapat y per x. Okay, sama macam dalam soalan. Ha, so yang lain-lain tu kita permudahkanlah ya. Okey, jadi yang di kiri sekali ni kita dapat y per x. So, di sini x, x ni boleh potong eh. Kan? Okey. Potong, jadi sini potong, sini potong. Tinggal apa? Tinggal p per 3 x. Okey, p per 3 x. Belakang ni pun x-nya boleh kita permudahkan. Potong, potong. Kita dapat q per 3 Kita susunlah balik dalam bentuk Y sama dengan MX tambah si ha, So yang ni Y lah Okay Y Kita tulis dulu Y ha, MX je lah yang ni lah ya Okay MX yang ni ke sana akan jadi positif eh Asingkan si X ni Dia nampak mana M mana X ha, Macam ni Kemudian tambah C So yang ini adalah Y Yang ini adalah M Yang ini adalah X Yang ini adalah C C ni termasuk yang positif ni eh okay. Seterusnya, kita kena buat apa? Okey, seterusnya kita kena uh, bina jadual lah. Okey, kita nak uh, y per x melawan x kan? Jadi kita kena ada jadual x dengan y per x. Uh, x kita salin je lah di sini kan? Uh, jadi kita nak bina jadual y per x. Mana nak dapat nilai ni? Uh, ambil y bahagi x. Y per x. Maksudnya 20 bahagi 1. Dan kita dapat nilai kotak ke 2. uh, Yang ni 34 bahagi 2. Dapat kotak ke 2. 48 bahagi 3. Kotak ke 3. 60 bahagi 5 seterusnya 63 bahagi 7 dan 36 bahagi 9 okey so bila dah ada jadual nilai kita lukis graf so step-step melukis graf saya tak sentuh okey saya tak sentuh so daripada graf kita cari nilai P dan Q jadi sebenarnya selepas kita lukis graf kita wajib mencari M kita wajib mencari C daripada graf yang kita dah lukis tu. Ha, C dekat sini eh, kita baca sahaja. M ambil mana-mana dua titik okay, yang ada dalam tu, mana-mana yang ada dalam tu. Okay, mana-mana yang ada dalam tu, ah ha, luar ni pun ni boleh. Okay, so semua titik yang duduk atas garisan kita boleh ambil untuk cari M. So dalam soalan ni, pintasan Y-nya kita baca direct di sini. Okay, kita baca direct di sini. Ha, pintasan Y-nya ialah 22. Ha, kalau ikutkan kita punya equation ni, pintasan Y kita ialah Q per 3. Pintasan Y kita adalah 22. Maksudnya Q per 3 adalah 22. Nampak tu? So darab, maka kita dapat Q kita adalah 66. Okay, lepas tu kita cari kecerunan. Kita cari kecerunan, kita ambil mana-mana dua titik. So titik yang dipilih di sini ialah 9 dengan 4. Okay, lepas tu kosong dengan... 22 pintasan ni lah. So saya dah beritahu sebelum ni, sebaik-baiknya kita tandakan koordinat mana kita nak ambil. Lebih senang kita nak cari kecerunan. Jadi kita kiralah kecerunan tu. Dan bila kita lihat di sini, kecerunan adalah sama dengan pi per 3. Okey, kecerunan adalah sama dengan pi per 3. Jadi pi per 3 adalah negatif 2. Jadi pi ialah... Negatif 6. Okey, equation yang diberi Y sama dengan P kuasa X bahagi Q. Satu sebutan sahaja dah tentu log lah kita kena buat. So, yang ini log Y log X. Okey, maka kita kena apply hukum log. Bila apply hukum log, bahagi dia akan jadi tambah. Okey, jangan lupa yang tu. Kemudian perkali ni kita akan tulis di depan mengikut hukum log yang ke tiga. Jadi di kiri sekali ni kita ada log y. Okey, lepas tu kita ada log P kuasa x tolak log q. Kemudian kita susun balik x tu bawa ke depan. Jadi kita dapat x darab log p tolak log q. So, letak bracket supaya kita nampak mana M, mana X, mana C dan itu adalah equation yang kita dapat. Okay. Kemudian log Y maksudnya kita kena tekan kalkulator lah log 0.3162 maka kita dapat nilai di sini. Log 5.0119 kita dapat nilai di sini dan seterusnya. Okay. Jadi nilai-nilai ini kita tak perlu banyak tempat perpuluhan eh. Kita cuma perlu dua tempat sebab itu je yang boleh dibaca dari graf. Kita pun lukislah grafnya. Okay. So, daripada graf, kita akan tentukan kita punya pintasan. Okay. Kalau pintasan, kita baca sini lah kan berapa pintasan. So, kalau ikutkan di sini, ini ialah Y, ini M, ini X. Ini adalah C. Ha, so, pintasan. Jadi, kita baca dari graf. Itu ha, pintasan dia, negatif jadi log Q ialah 2.5, Q ialah anti log 2.5. Okey, lepas tu kita cari pula kecerunan. So kecerunan ialah yang ini. Eh. Kecerunan ialah yang ni. Kita pun buatlah Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Kemudian kita anti-logkan Itu adalah nilai. Apabila X sama dengan 3, jadi kita pun bacalah dari graf bila X sama dengan 3 ni. Okey, kita tengok Y-nya berapa. Okey, so log Y-nya adalah 0.2. Jadi kita anti-logkan, kita dapat nilai Y. Sekian sahaja untuk sesi kali ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Dalam...